الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عنهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Mohon maaf atas kelewatan karena ada urusan yang perlu untuk diselesaikan. Terima kasih karena menunggu. InsyaAllah kita akan teruskan pengajian Rawhah, membaca kitab Risalatul Mu'awanah yang dikarang oleh Imam Al-Qutub Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Al-Yaqra' Al-Ustaz Al-Fadhil, Ustaz Azhar bin Ismail. Fadhil. Fasajir. Yang ini ada punya dalam bahasa Arab ini. Wa alam annahu la yastaqil bi ardi jami'ihi. Setelah kalimatnya Abu Yazid Al-Bustami, Al-Junaid bin Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin. Radhiyallahu ankum. Dari kitab Risalatul Mu'awanah karangan Al-Habib Abdullah Al-Haddad rahimallahu taala, Al-Habib Abdullah Al-Haddad rahimallahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa ulumikum fi darin. Amin. Amin. Hingga kepada katanya muka surat 66, sampingkan diri dengan orang-orang yang berilmu. Dan ketahuilah bahawasanya bukan semua orang yang mampu mendedahkan segenap urusannya yang terjadi pada lahirnya dan batinnya kepada Al-Quran dan sunnah Nabi SAW, kecuali hal ini terkhusus bagi para ulama yang teguh perjalanannya. Maka jika anda tidak terdaya melakukan sesuatu seperti itu, hendaklah anda kembali kepada siapa yang disuruh Allah untuk kembali dan berdampingkan diri kepadanya. Allah berfirman, Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka tanyakanlah kepada ahli-ahli ilmu pengetahuan jika kamu tiada mengetahui. Ahli zikir yang tersebut di dalam ayat tadi ialah para ulama, yakni orang-orang yang mengenal Allah dan mengetahui tentang agama Allah. Kemudian mereka mengamalkan pula dengan ilmunya semata-mata kerana mencari keredaan Allah Ta'ala. Serta selalu berzuhud pada mata benda dunia yang tiada akan melalaikan mereka perniagaan dan jual beli daripada mengingati Allah Ta'ala. Dan juga sebagai da'i-da'i ke jalan Allah dengan penuh perhatian yang terkasyaf pada mereka bermacam-macam rahsia Allah. Memang agak sukar sekali mencari orang yang dapat memenuhi kategori ini, sehingga ramai ahli-ahli agama yang terulung mengatakan bahawa orang yang menepati sifat ini sudah tidak ada lagi. Bahkan mereka itu ada di antara kita. Namun Allah Ta'ala telah menutupi mereka dengan tabir kemuliaan dan menyelubungi mereka dengan binting persembunyian. Disebabkan kelalaian orang-orang yang khusus dan ketiada perhatian oleh orang-orang awam. Barang siapa yang mencari mereka dengan benar, insya-Allah tiada susah untuk menemui seorang daripada mereka. Sebab kebenaran itu umpama pedang yang tajam. Bila ditetapkannya pada sesuatu, nescaya dia akan memotongnya. Dan bumi ini pun tidak akan sepi dari seorang yang mendirikan bukti-bukti Allah Ta'ala. Bukankah Nabi SAW telah bersabda, La tazalu ta'ifatun min ummati zahirin 'alal haqq, la yadurruhum man nawa'ahum hatta ya'ti amrullah. Akan tetapi berkekalan segolongan dari umatku yang berdiri di atas kebenaran. Tiada akan membahayakan mereka bila mereka ditentang orang, sehinggalah datang perintah Tuhan, yakni hari kiamat. Mereka itulah bintang-bintang bumi dan para pemikul amanah, serta para pengganti Nabi yang terpilih. Mereka itulah sebenarnya para pewaris-pewaris Nabi. Moga-moga Allah meredai mereka dan mereka pun redha kepada Allah. Mereka itu Hizbullah, yakni parti Allah. Ingatlah bahawa parti Allah itulah yang akan diberikan kemenangan. Alhamdulillah. Pada uraian yang lalu, Al-Imam Abdullah Alwi Al-Haddad ada menjelaskan tentang bagaimana sebagai umat Islam di dalam hukum hakam, dia merujuk kepada Al-Quran dan juga kepada As-Sunnah. Al-Quran dan Sunnah adalah dua rujukan utama, dua rujukan suci bagi umat Islam.
yang tidak ada kecacatan padanya, tidak ada kebatilan padanya, tidak ada kesamaran padanya. Laqad taraktukum 'alal mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Aku tinggalkan kamu, kata baginda Rasulullah, dalam jalan yang terang, yakni ajarannya terang, hukum hakamnya terang, syariatnya terang, panduannya terang. Lailuha kanahariha, malamnya sama dengan siang, yakni menggambarkan terangnya itu malam pun macam siang karena terlalu terang. La yazighu anha illa halik, tiada yang tergelincir daripada yang terang ini kecuali orang yang maka peninggalan yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah berupa Al-Quran dan juga As-Sunnah adalah terang. Ianya bukan terang kepada semua orang, bukan terang kepada setiap individu. Ianya terang bagi ahlinya. Ianya terang bagi yang pakar dalam Al-Quran, pakar dalam Sunnah, yakni mengkaji ilmu alatnya, mengkaji mukaddimahnya. Ianya tidak boleh difahami. Terang hanya akan difahami langsung mengikut lafaznya tanpa kita mengkaji daripada bahasa Arabnya, daripada balaghahnya, daripada sastranya, daripada hadisnya, daripada kaidahnya, supaya kita memahami Al-Quranul Karim itu mengikut panduan para ulama yang mengambil daripada para sahabat, yang mengambil daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada perintah di dalam Al-Quran. Ada kalanya perintah itu mengandungi arti wajib. Kalau tak buat, dia berdosa. Ada perintah yang artinya sunnah. Kalau tak buat, tidak berdosa, tapi tidak dapat pahala. Ada perintah yang artinya harus. Yang kalau buat atau tak buat, tak ada pahala, tak ada dosa. Jadi kalimatnya perintah dalam Al-Quran, tapi nak tahu perintah itu wajib ke, perintah itu sunnah ke, perintah itu harus ke, siapa yang boleh memahami? Adakah semua orang baca Quran, oh nampaknya ini perintah ini sunnah lah. Nah, adakah begitu cara memahami Al-Quranul Karim firman Allah Subhanahu wa taala? Allah berfirman, "Wa idza halaltum fastadu wa la yajrimannakum syana'anu qaumin 'ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kalau kamu sudah selesai halal daripada manasik haji, sudah halal, sudah pakai pakaian biasa, sudah tidak ada pantang larangnya ihram, fastadu, maka segeralah kamu berburu. Fastadu, segeralah kamu berburu, berburulah kamu. Kan ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Jadi kalau kita selesai daripada manasik haji, jom kita ambil panah, kita ambil pistol, kita ambil tombak, kita cari kambing, kawala cari siapa kita nak berburu. Adakah begitu maksudnya? Faham tak? Fastadu, perintah di sini berburu adalah boleh, bukan wajib, bukan sunnah. Ada kalanya kita diperintahkan dalam Al-Quranul Karim mengandung arti sunnah, bukan wajib. فَإِذَا قُضِيَتُ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. Kalau kamu selesai daripada salat, maka bertebaranlah kamu mencari rezeki. Mencari rezeki hukumnya sunnah, yakni sebagai satu wasilah untuk mendapatkan rezeki. Kecuali kepada hal yang wajib akan menjadi wajib. Ini perintah di dalam Al-Quranul Karim. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat." Wahai orang-orang beriman, makanlah halalan thayyiba. Makanlah makanan yang halal dan makanan yang baik. Perintah makan tuh, kulu. Kulu washrabu wa la tusrifu. Makanlah dan minumlah. Diperintahkan makan, diperintahkan minum. Kalau tak makan dosa. Kalau tak minum dosa. Jadi perintah di dalam Al-Quran ada kalanya wajib, ada kalanya sunnah, ada kalanya ini perkara yang harus. Perintah makan dan minum, perintah hukumnya itu adalah harus. Ketika dilarang wala tusrifu, larangan, di sini larangan adalah linnahi,
litahrim, tak boleh orang berbuat perkara membazir karena membazir itu dosa. Macam mana kita boleh tahu makan dan minum hukumnya harus, ketika dilarang berbazir menjadi hukumnya haram, kemudian perintah untuk berburu hukumnya harus, kemudian perintah untuk mencari rezeki selepas menunaikan sholat Jumat hukumnya adalah sunnah, dan ketika diperintahkan aqimus sholata wa atuz zakat, tunaikan sholat dan dirikan sholat dan tunaikan zakat, hukumnya wajib. Maknanya artinya perintah tapi hukumnya berbeza. Siapa yang boleh tahu hukum-hukum itu? Adakah semua orang? Nampak, aku kena rujuk Quran dan Sunnah. Tak nak rujuk kepada yang lain-lain. Madhab-madhab ini tolak tepi. Macam mana awak nak tahu perintah-perintah dalam Al-Quranul Karim itu apa hukumnya? Kalau tidak belajar ilmu alatnya, tidak belajar muqaddimahnya, tidak belajar usul fiqahnya, bila perintah itu mengandungi wajib, bila mengandungi sunnah, bila mengandungi harus, bila larangan itu mengandungi haram, bila larangan itu mengandungi makruh, bila larangan itu mengandungi harus, maknanya itu ada ilmunya untuk kita mengkaji. Jadi untuk berdasarkan berdalilkan kembali kepada Quran dan Sunnah tanpa memahami ilmu alatnya adalah kalimatu haqqin urida biha batil. Kalimatnya betul, maksudnya batil. Kalau ingin merujuk kepada Al-Quran dan Sunnah tanpa mengetahui ilmu alatnya. Oleh sebab kerana ramai atau tak semua orang boleh memahami rahasia daripada perintah dan larangan hukum hakam yang ada di dalam syara', maka dirujuklah hukum dan hakam dalam syara' itu kepada mereka para ulama yang mengkaji, yang mendalami, yang tekun dalam ilmu-ilmu ini, yang berusaha memahami maksudnya Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Paham dong? Ada golongan sekarang di zaman kita sekarang pun juga ada kelompok-kelompok tertentu berpegang dengan Al-Quranul Karim dan juga hadis, tapi tanpa berpegang kepada ulama. Apa katanya? Ya ayuhan nabi, jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Wahai seorang nabi, perangi orang-orang kafir dan orang-orang munafik, dan kasarlah kamu kepada mereka. So kita perangi semua orang kafir tanpa dibedakan kafir yang mana satu. Bukankah kelompok-kelompok sekarang pun juga yang kononnya ingin berpegang kepada Al-Quranul Karim, memerangi orang Islam juga yang sholat, yang beribadah juga, kononnya apa? Karena tidak ikut apa mereka punya cara. Dikafirkan dulu. Kemudian diperangi. Timbullah kelompok-kelompok ekstremis itu. Dahulu di zaman setelah wafatnya Rasulullah SAW, ada orang, dia berpegang kepada Quranul Karim juga. Apa katanya? Ini zakat hanya wajib di zaman Muhammad saja. Muhammad sudah meninggal dunia, zakat tak wajib. Apa sebabnya? Quranul Karim. Dia berada dalil Quran. Apa mereka punya pegangan? Zakat tak wajib. Apa dalilnya? Dalilnya dari Quran. Zakat yang suruh kita keluarkan zakat, Quran yang sama digunakan oleh orang-orang yang tak punya pemahaman, dipahami kalau Al-Quran melarang mengeluarkan zakat. Apa itu? Katanya, khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli 'alaihim inna salataka sakanun lahum. Ambillah harta zakat wahai Rasulullah Muhammad daripada orang kaya untuk dapat mensucikan dan membersihkan mereka. Berdoalah kamu kepada orang yang mengeluarkan zakat karena doa kamu membawa ketenangan kepada mereka. Perintah Allah kepada Nabi, bukan kepada Abu Bakar. Kalau Abu Bakar suruh kita keluarkan zakat, kita tak perlu keluarkan zakat. Apa sebabnya? Sebab Allah suruh Nabi Muhammad, bukan suruh Abu Bakar. Pun dengan dalil Quranul Karim. Apa sikap Sayyidina Abu Bakar kepada orang yang berdalilkan Quran, yang bertentangan dengan makna dan maksud Quran? Diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ada orang juga di zaman Nabi SAW. Ini contoh ya, orang berpegang Quran tanpa ada ilmu alatnya. Katanya, wa in kuntum junuban fattahharu. Kalau kamu berada dalam keadaan janabah, maka hendaklah kamu bersuci, yakni mandi hadas besar. Kemudian pada ayat ketika seseorang itu dalam keadaan janabah tak menjumpai air, fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba.
Kalau kamu tidak mendapati air, maka hendaklah kamu bertayamum. Kalimat yang itu tuh tak dipahami. Dia hanya paham wa in kuntum junuban fatahharu. Kalau kamu dalam keadaan hadas besar, maka kamu mandi wajib. Yang kalau tak jumpa air tuh tak dipahami. Tidak dipahami daripada maksud secara menyeluruh. Ada salah seorang sahabat Nabi dalam keadaan janabah. Namun ketika itu dia berada dalam keadaan luka. Yang lukanya tak boleh kena air. Kalau kena air mungkin akan membawa makin parah. Tanya kepada sahabat yang lain, aku dalam keadaan janabah tapi aku luka. Macam mana? Tak boleh engkau kena mandi. Quran mengatakan, wa in kuntum junuban fatahharu. Kalau kamu dalam keadaan janabah karena kamu mandi, maka dia pun mandi. Air kena kepada lukanya, dia mati. Siapakah menyebabkan dia mati? Fatwa itu. Ketika berdalilkan dengan Quran tanpa merujuk kepada pakarnya. Maka di sini ketika berita itu sampai kepada Nabi, qatalahullah. Yang menjawab tadi itu dah bunuh kepada dia. Dengan jawabannya tadi itu. Allah akan hukum dia, kata Nabi SAW. Apa sebabnya? Orang menjawab hukum hakam berdalilkan dengan pemahamannya tanpa merujuk kepada pakarnya. Ada seorang juga, dia bawa hadis Sahihul Bukhari. Apa katanya? Ini namanya cerita seorang rahimahullah Syekh Ali As-Sabuni. Ali As-Sabuni. Alim dalam tafsir. Menulis buku tafsir Safatul Tafasir dan juga Mukhtasar bin Kathir. Tafsirul Ahkam. Rahimahullah rahmatul abrar. Bercerita, ada seorang anak muda. Dia belajar kat university. Kemudian dia bertanya kepada Syekh Ali As-Sabuni, katanya, saya membaca dalam Sahih Al-Bukhari bahwasanya baginda Rasulullah buang air kecil kepada kanak-kanak. Kata Syekh Ali As-Sabuni, mana boleh? Macam mana? Nabi kok boleh berbuat sesuatu yang orang biasa berbuat pun bertentangan dengan sopan santun. Macam mana boleh ini berlaku kepada Nabi? Nabi, maaf cakap, buang air kecil kepada anak kecil. Kata Syekh Ali As-Sabuni, tak mungkin. Kata budak tadi itu, yang belajar dekat university, katanya ada dalam Sahih Al-Bukhari. Kata Syekh Ali, mana bukunya? Di bawah. Hadis Sahih Al-Bukhari. Ditunjukkan nasnya. Apa maksudnya? Datang seorang lelaki membawa anaknya lalu diletakkan di pangkuan Nabi. Fabala alaihi. Maka bayi tadi buang air kecil di pangkuan Nabi. Yang buang air kecil, bayi. Tapi karena budak ini entah belajar dekat mana dia punya otak itu songsang sikit, dia kata Nabi yang buang air kecil kepada bayi. Beza cara memahami dhamir saja. Itu dalam pemahaman hadis. Yang tadi dalam pemahaman Quran. Jadi kalau nak rujuk terus kepada Quran dan hadis bagi orang-orang yang yang tak punya alat, dari tangga 1 tuh jangan naik tangga 97. Jatuh, terselungkup nanti. Tangga 1 naik 2, 3, terus sampai tangga yang ke atas. Barulah wajar. Jangan baru insaf sekarang esok nak jadi dia besar. Paham Tom? Jadi berhati-hatilah di dalam mengatakan mari kembali kepada Quran dan Sunnah, seakan-akan para imam-imam itu tidak berpegang kepada Al-Quran dan juga kepada As-Sunnah. Oleh sebab yang demikian, perlunya kita kepada imam-imam madhab, perlunya kita kepada para ulama yang mereka sudah memahami ilmu alatnya, berusaha dengan rasa takutnya kepada Allah, dengan waraknya, dengan zuhudnya, dengan mereka qiyamul lailnya, dengan mengharapkan juga panduan dan bimbingan serta hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Tentunya usaha-usaha mereka itu akan membuahkan
hasil dengan ilham yang diberikan oleh Allah. Maha suci Allah untuk membiarkan Al-Qur'annya dan sunnah nabinya difahami salah dan tak ada yang membela kesalahan yang dilakukan oleh pihak-pihak yang salah dalam menafsirkan. Ini kitabnya Allah, nabinya Allah, sabdanya Nabi kekasih Allah, pastinya akan dijaga oleh Allah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu hafizun. Kami yang turunkan Quran, kami juga yang akan jaga. Jaga lafaznya, jaga barisnya, jaga cara bacaannya, jaga maknanya, jaga ulamanya yang memahami supaya orang terbuka memahami Al-Quran dengan benar, mengikut penafsiran orang-orang yang diberi ilham oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu dinukil oleh Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad rahimahullah, hadis Nabi Muhammad, sentiasa dalam umatku ini, kata Nabi, ada golongan yang ia tetap berada dalam kebenaran. Kebenaran itu siapa punya? Allah punya. Yang berada dalam benar orang-orang yang dipilih oleh Allah. Setiap zaman mesti ada. Sejauh mana kebatilan merajalela, sejauh mana kemungkaran memenuhi dunia ini, sebanyak mana orang ingin mengelirukan dan mengelabuhi kebenaran, pasti pada zaman itu ada orang-orang yang benar dipilih oleh Allah untuk menzahirkan kebenaran. Mustahil Allah akan biarkan Quran dan sunnah nabinya tanpa ada orang yang menjelaskan dengan benar. Oleh sebab itu pentingnya merujuk kepada para ulama. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Dengan demikian, adanya imam-imam mazhab ini adalah wasilah untuk memahami Al-Quran dan juga As-Sunnah. Adanya imam mazhab ini umpama pintu untuk kita tahu isi Quran dan Sunnah. Itu pintunya imam-imam mazhab. Macam mana kita nak tahu isi rumah tu, buka pintu nampak ada kursi, ada katil, ada barang-barang macam-macam. Quran tu kalau kita pun akan tengok, ya kita nampak Bismillahirrahmanirrahim, kita boleh baca. Nak memasuk dalam tu, nak menyelam tu, kita tak punya alatnya, kecuali orang-orang sudah betul-betul mendalami, yaitu mereka para ulama. Oleh sebab itu, ulama adalah pintu ingin memahami Al-Quran dan juga As-Sunnah. Ulama itu jembatan untuk kita menyeberang, memahami maksud Allah dan maksud daripada Rasulnya. Adakah ulama itu maksum? Adakah ulama itu tak boleh salah? Ulama adalah manusia, boleh salah. Namun, kesalahan ulama itu ada dua. Kalau ulama itu berijtihad, dan ijtihadnya betul, pahalanya dua. Pahala betulnya ijtihad, pahala usaha untuk berijtihad. Kalau ulama itu salah dalam berijtihad, tetap pahalanya satu, yaitu pahalanya usaha berijtihad walaupun tidak menepati kepada kebenaran. Jadi yang problem adalah kalau dia bukan ulama, duk cakap pasal ulama, ini ulama bukan maksum. Mula bila ada orang mengatakan ulama itu maksum, tak ada yang maksum kecuali para anbiya dan para rasul yang maksum. Para nabi dan para rasul tak ada salah sama sekali. Para ulama, adakah mungkin salah? Tidak menutup kemungkinan kesalahan. Namun kesalahan ulama yang betul-betul ulama kecil berbandingkan kepada yang bukan ulama untuk salah menilai ulama. Paham dong? Ada berkenaan dengan pentingnya berpegang kepada mereka para ulama. Walihada, imam-imam yang ada ini adalah wasilah untuk kita memahami Al-Quran dan juga As-Sunnah. Jadi kata-kata untuk mengatakan nak ikut Quran dan Sunnah atau nak ikut mazhab Syafi'i, soalannya sudah salah, pastinya jawabannya pun juga salah. Jadi kena diperbetulkan soalan tu supaya jawabannya pun juga betul. Faham dong? Wallahu ta'ala alam bissawab. Hadza berkenaan dengan pengakhiran yang diuraikan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad setelah berbicara tentang berpegang kepada Al-Quran dan juga kepada As-Sunnah, serta peringatan daripada Imam Al-Haddad untuk tidak tergelincir kepada bid'ah yang bertentangan dengan agama. Baik itu bid'ah dalam akidah,
dalam amalan, dalam syariah, dan bid'ah pun di dalam kemewahan. Seperti mana diuraikan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad pada fasal yang lalu, dan kita diingatkan untuk berpegang kepada para ulama. Alhamdulillah kita di Nusantara ini, bukan hanya di Nusantara, tapi hampir di semerata daripada dunia ini, daripada sekian bilangan umat Islam 1 bilion lebih, majority as-sawatul azam adalah berpegang kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa itu Ahlus Sunnah wal Jamaah? Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah golongan yang berpegang dalam fiqahnya kepada salah satu 4 madhab, Abu Hanifah Nu'man, Malik ibn Anas, Muhammad ibn Idris Syafi'i, Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah wa radhiyallahu anhum ajma'in. Ini imam kita dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Imam dalam akidah siapa pegangannya? Abul Hasan al-Ash'ari dan Abu Mansur al-Maturidi. Hampir di semerata dunia ini, lebih daripada 2/3 umat Islam berpegang kepada Ahli Sunnah dengan makna yang sedemikian. Kalau ini tak betul, berapa banyak yang tak betul daripada itu? Takkan dia seorang je yang betul. Ada hampir keseluruhan daripada sepanjang kurun, mulai daripada kurun-kurun yang lalu. Demikian yang kita fahami daripada sejarah-sejarah para ulama dalam pegangan Ahli Sunnah wal Jamaah. Alhamdulillah kita di Nusantara pun berpegang kepada mazhab Imam Syafi'i dan juga kepada Imam Abu Hasan al-Ash'ari dalam akidah. Alhamdulillah, ini nikmat besar yang Allah berikan kepada kita yang perlu kita jaga, perlu kita pegang. Fahim dong? Wallahu ta'ala alam. Tanpa kita memiliki keyakinan bahwasanya ulama itu maksum. Tak boleh dijadikan ulama itu kan boleh salah. Boleh salah, tapi penilaian kita akan salahnya ulama perlu dinilai juga. Jangan mudah dengan penilaian kita kepada ulama itu yang tidak maksum salah, kemudian kita labelkan salah kepada ulama. Ya, mungkin penilaian kita pun salah juga. Hamdom. Wallahu ta'ala alam bisawab. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala pelihara kita dalam pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, dalam panduan perjalanan ibadah dan kehidupan keseharian kita, berpegang kepada warisan suci dan murni dan warisan yang ditinggalkan oleh para anbiya, oleh para sahabat, daripada para tabi'in hingga ke zaman kita sekarang. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala hidupkan kita dengan berpegang dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah dan bertemu dengan Allah dengan pegangan yang sama. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah sayyidina Rasulullah wa ahli baiti wa sahbihi jaziratu matan sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah bin Al-Haddad sallallahu Allah darajatihum wa sarar min din wa din wal akhir ala musal shamal akhir din wal akhirah ila hadrat an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam. Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلينا إنك تتبارك صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا ما أهل القطر أنثى وذكر. ربي وفقنا وفقهم لما ترضى قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما وحق الحج لما نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون واجر برضا منك العيون وابدعنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل ممنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله توشى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل كرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا
ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل من كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي واسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش السحب والحمد لله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائم محبة النسائم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه رضا نفسه وزنة نفسه مداد كلماته تقبل الله منكم